Honor X7b 5G. Phone 5G dengan storan paling besar dalam kelas dia. But first, jom kita tengok apa yang ada dalam kotak dia. Okay, ada SIM pin ejector, clear protective case, kemudian ada USB Type-C cable, 35W power adapter dan of course the main star, Honor X7b 5G dengan warna emerald green. Design memang berbeza dengan version 4G, sekali tengok macam Honor 90 5G pun ada. Ada dua finishing di bahagian belakang ni. Bahagian mid ni memang tak ada kesan cap jari langsung. Di bahagian kanan phone ni ada volume button dan power button dengan fingerprint sensor. Di bahagian bawah ada audio jack, mic, charging port dan juga speaker. Kiri phone cuma ada SIM slot tanpa memory card. Lastly, di bahagian atas ada mic dan juga IR blaster. Design dia nicely curved di semua sudut dan terasa phone ni memang grip di tangan bila dipegang. Yang bestnya, walaupun phone ni bersaiz besar tapi rasa ringan dan tak rasa bulky pun bila pegang. Skrin dia sebesar 6.8 inci beresolusi Full HD Plus dan 90Hz refresh rate. Skrin tampak luas dengan bezel dia yang agak nipis ni. Position 8MP kamera selfie dia juga berada di tengah dan tak besar. Kamera dia nampak macam ada dua bulatan besar dan 4 kamera kan? Tapi tak. Ia ada 3 kamera. Kamera utama 108MP, 2MP macro kamera, 2MP depth camera dan juga LED flash. Honor X7b 5G ni dikuasakan oleh MediaTek Dimensity 6020 dengan 8GB RAM dan juga boleh boost lagi 8GB RAM menjadikan total 16GB RAM. Storan pula sebesar 256GB yang bagi saya just nice untuk price range macam ni. Dalam design yang nipis ni sebenarnya tersembunyi bateri sebesar 6000 mAh guys dan juga support 35W Honor Supercharge. Honor claim boleh tahan sehingga 3 hari. So kalau nak phone 5G yang best, inilah dia.